Malaysia merupakan sebuah negara bangsa yang terdiri pada tiga kaum utama, iaitu Melayu, Cina dan India, yang menjadi teras kepada kewujudan majmuk. Tamadun Melayu sering dikaitkan dengan pembentukan pelbagai sosiobudaya Malaysia pada abad ini. Asalnya dari tamadun Melayu Melaka, kita dapat melihat pelbagai aktiviti perdagangan yang datang dari pelbagai tamadun. Hal ini kerana tamadun Melayu berada di kawasan strategik, iaitu berada di perantara tamadun Cina dan tamadun India. Selat Melaka juga merupakan perjalanan pelayaran yang terdekat bagi kedua-dua tamadun untuk bertemu. Pertemuan ini adalah penting bagi meneruskan aktiviti perdagangan antara tamadun. Oleh sedemikian, kedua-dua tamadun tersebut telah bertembung di tamadun Melayu Melaka dan membuat komunitinya tersendiri yang kekal sehingga hari ini. Maka tidak hairanlah, pada hari ini, pengaruh Cina dan juga India telah diasimilasikan oleh rakyat Malaysia. Antara aspek yang telah diasimilasikan ialah bahasa, budaya dan yang akan dibincangkan lebih lanjut nanti, makanan. Dari segi sejarah, kaum Melayu mempunyai elemen-elemen dan asal-usul dari Sumatera, Jawa, Sulawesi dan Polinesia. Oleh itu, tidak heranlah kalau makanan Melayu terdiri daripada kulineri daripada negara-negara tersebut, termasuklah nasi lemak. Nasi lemak merupakan makanan tradisional masyarakat Melayu yang berasal daripada Semenanjung Malaysia. Nasi lemak merupakan hidangan yang sangat popular di kalangan khalayak ramai dan dijadikan makanan bagi harian, terkira pagi, petang ataupun malam. Nasi lemak ini diperbuat daripada santan yang menyebabkan rasa nasi itu berlemak. Kebiasaannya, nasi lemak dihidangkan dengan telur, timun, kacang goreng, sambal, ikan bilis goreng dan juga nasi. Nasi lemak ini juga kadang-kadang dia disediakan menggunakan daun pandan, menyebabkan baunya sangat terik. Biasanya orang akan campurkan ikan bilis dengan sambal dan juga kacang dan dimakankan dengan nasi. Masakan Cina Malaysia berasal daripada tradisi masakan pendatang Cina ke Malaysia yang telah diubahsuai atau disesuaikan dengan pengaruh budaya Malaysia atau trak penghijrahan orang Cina ke Malaysia. Disebabkan sebahagian besar masyarakat Malaysia terdiri daripada rakyat Cina, masakan mereka kebanyakan merupakan himpunan kepelbagaian hidangan dengan akar umbi dari masakan Cantonese, masakan Hakka, masakan Fujian atau masakan Teochew. Nasi ayam merupakan salah satu hidangan pengaruh Cina yang paling popular di Malaysia. Biasanya di Kuching dan Sarawak, nasi ayam Hainan adalah yang paling terkenal antara komuniti Cina. Nasi ayam ada dua jenis di Malaysia. Satu ialah nasi ayam kukus, di mana daging ayam dikukus. Ayam ini dikukus dalam air yang hampir mendidih supaya daging ayam lembut dan tidak kering. Dan satu lagi jenis ialah nasi ayam panggang untuk memberi tekstur yang lembut dan kenyal seperti yang dapat dilihat. Dan biasanya hidangan ini diiringi dengan sup ayam dan sos celupan cili dengan sos kicap pekat. Asal nasi ayam mengikut cita rasa setiap individu sebab sos celupan terdiri daripada sos cili dan sos kicap. Ada sesetengah yang suka mencampur dua-dua tersebut, ada yang suka makan dengan cili sahaja. Dan kini nasi ayam sudah merupakan makanan ruji masyarakat Malaysia. Masakan India dikenali dengan penggunaan pelbagai rempah ratus dan herba yang berasal daripada India. Setiap hidangan masakan India menggunakan campuran bahan dan teknik penyediaan yang berlainan. Oleh itu, setiap masakan India berbeza dari rantau ke rantau. Ini adalah satu masakan nasi campur daripada Asia Selatan yang berasal dalam masyarakat Islam India, Bangladesh dan Pakistan. Nasi biryani mempunyai tekstur yang lembut dan rasa yang berlimpah. Ia sering dihidangkan dengan pilihan ayam, daging ataupun kambing yang dimasak di dalam kari ataupun dipanggang. Selain itu, ia juga dihidangkan bersama dal dan
macam acar dan papadam. Bahan-bahan utama untuk penyediaan biryani ialah beras, ayam ataupun daging ataupun kambing dan rempah ratus yang digunakan. Selain itu, penggunaan minyak sapi untuk memasakkan nasi juga kumpul dari Malaysia. Pelbagai budaya telah dilahirkan daripada pertemuan budaya-budaya yang terdapat di Malaysia. Antaranya ialah budaya peranakan dan budaya mamak. Budaya peranakan adalah hubungan daripada budaya Melayu dengan budaya Cina. Manakala budaya mamak adalah terpisah daripada hubungan budaya Melayu dengan tamadun India. Laksa Sarawak merupakan salah satu juadah yang datang daripada Sarawak dan ianya amat popular di kalangan masyarakat Sarawak. Sarawak adalah hasil pertembungan daripada tiga budaya, iaitu budaya Melayu, budaya Cina dan budaya India. Budaya Melayu dapat dikujukkan dengan jelasnya apabila dalam penggunaan susu santan di dalam kuah laksa Sarawak seperti yang saya akan tunjuk. Dan budaya manakala budaya India pula dapat ditunjukkan dengan penggunaan pelbagai rempah ratus yang kompleks untuk menghasilkan kuah laksa Sarawak. Dan pengaruh budaya tamadun Cina pula dapat ditunjukkan dengan penggunaan mihun ini, mihun halus ini. Laksa Sarawak selalunya dihidangkan dengan berbagai ramuan sajian-sajian lain seperti udang, tauge, isi ayam, telur dan juga sambal belacan dan limau nipis. Biasanya cara untuk makan laksa Sarawak dimulakan dengan mencampurkan sambal belacan dengan kuahnya inugu, digaul dengan rapi dan rata. Dan sekarang ianya boleh dimakan. Makanan merupakan antara aspek yang membuatkan negara kita unik. Hasil dari sumbangan pelbagai kaum dan tamadun yang dalam sejarah telah meletakkan Malaysia sebagai negara yang berbaloi dalam food tourism atau pelancongan untuk makanan. Kita seharusnya berbangga dengan adanya budaya yang pelbagai yang membuatkan negara kita unik. Perkara ini membuatkan kita juga menjadi unik.